Let's go. Let's go. Enemies ahead. I thought for the black car. That's for the hill. You tak ni eh tengok hill eh. Tak apa ai tengok. Ah dua dah. Wah, dah nampak. Oh, saya baik sempat gila eh. Aduh. Belakang hill. Dua-dua tu nyawa. Dah knock ke saya? Enemies ahead. Yeah, we're home. Alright. Ada bunyi sikit. Ada bunyi sikit. Kat batu, duduk pulang kat batu. Biar dia. Dia knock kan. Mampu dia situ. Tak sempat tu. Tak, dia sempat pun dia tak lagi. Kita tengok. Oh, depan ada. Depan mana? Stay. Kalau dia naikkan pun takkanlah sampai eh. Enemies ahead. Wah, sana trailing eh. Kawan dia yang kepala tu. Kenapa? Wah, tengok dapat baby Maria ha, banyak kill lah eh. Macam nak pergi sana dia fight. Tu lah. Abang tunggu je. Tak apa lah, mambu. Dia. Destination, final. Enemies ahead. Tak nampak. Korang got zone lah. Entah macam mana buat tu lah. Komen tembus saya. Mantul. Kami belakang tadi tu yang tembak tu. Dia tembak aku tu. Sama. Dia pun headshot aku lah, babi tu. Ha? Apa nama dia? Coming. Terbaik sekali kita. Berani dia ni. Bunuh baby. Terima kasih.